Izinkanlah aku menjadi sebagian hidupmu. Nama awak siapa? Oh, habis dah. Oh, nak tidur tadi. Oh, nak tidur. Rumah Pak Wek, rumah Pak Wek, rumah Pak Wek, rumah Pak Wek. Hai. Hai. Kim. Saya pernah nampak awak. Mana? Dalam mimpi saya. Dalam mimpi saya. Oh my god. Wow. Apa IG awak? Jadi satu lagu dulu baru boleh dapat IG. Okey. Boleh, boleh, boleh. Pada mulanya ku sangka dirimu yang terbaik untuk diriku. Awalnya aku berharap padamu selamanya ada di sampingku. Mungkinkah itu semua hanya mimpiku? Oh. Dah. Boleh lah dapat IG? Sekejap lah. Masih? Sekejap. IG? Nak mention, nak mention. Okay. Tu, dua. Alright. Ni IG saya. Ya, Kak. Nyanyi balik. Nyanyi lagi? Nyanyi. Ha, si nyanyi balik. Okey, jap. Lagu yang sama ke? Enggak. Okey. Pertama kali aku bertemu seorang gadis seperti dirimu, senyum tawamu, riak wajahmu, sungguh ayu. Andai ku ingin berterus terang padamu, adakah engkau mahu menerimaku? Karena engkau tak pernah mengenaliku, ini kali pertama kita bertemu. Oh, dengar ke? Awak pasang speaker ke apa? Pasang speaker. Star famous ni. Boleh ke follow? Eh, boleh lah. Apa pula tak boleh. Nanti try YouTube. Awak search nama saya ni. Zafam, try YouTube. Okay. Tengok ada. Saya masuk TV sekali. I can show your voice. Yeah. Try lah. Okay. Try YouTube. Tu saya duet dengan awek saya. Tak, dengan adik saya lah. Oh,
Apa bu? Jangan, jangan. A few moments later. Ibu minta tolong tu. Ada. Ada orang datang. Cai, baru start stream je. Awak? Baru nak cuba-cuba. Eh, samalah. Nipu. Betul. Ni first content ah untuk Omay TV. Ha, awak tak sebelum ni main game je. Nak main juga pakcik tapi jadi kekut main dalam PC. Itulah. Susah sikit PC. Hai. Hai. Buat apa tu? Tengah main Omay TV lah. Payung satu lagu. Awak lagu apa? Lagu apa-apa je. Okay, jap. Bestnya background song Haki Maru. Swimming ke? Tak lah. Pertama kali aku bertemu seorang gadis seperti dirimu, senyum tawamu, riak wajahmu, sungguh ayu. Andai ku ingin berterus terang padamu, adakah engkau mahu menerimaku? Karena engkau tak pernah mengenaliku, ini kali pertama kita bertemu. Lagi. Jika memang kau tercipta untukku, maka izinkan aku mengenalmu. Izinkanlah aku menjadi sebagian hidupmu. Nama awak siapa? Habis dah. Oh, nak tidur tadi. Oh, nak tidur. Nama saya Putri Maisara. Putri Maisara. Nama awak? Nama saya Nizza Afham. Oh. Tak buat apa? Tengah stream? Oh, tengah stream ke? Tengah stream. Mana malunya? Eh, lek lah. Mana malulah. Lah, awak pakai secantik sini nak malu apa? Saya segan lah kalau cakap depan orang ramai-ramai. Eh, gaya awak pun macam streamer je. Ni saya punya abang. Saya punya abang. Saya nak stream masa mana awak? Saya kerja. Awak kerja apa? Kerja salon. Salon? Nak tanya sikit pasal salon? Tanya. Conditioner tu. Saya pakai shampoo je. Saya tak pakai conditioner. Perlu ke pakai conditioner? Conditioner ni untuk melembutkan rambut. Okay. Ya, so macam saya ni, saya pakailah kalau macam lelaki ni tak pasti rambut awak kasar ke? Lembut. Lembut. Ikut suka hati awak lah. Macam saya memang pakai sebab biasalah perempuan kan. Faham. Awak stream game apa je? ML dengan PUBG je. Oh, apa nama page awak? Tu, tengok kat chat. Oh, tu ke nama Nizza Afham? Yup. Oh. Selain ML PUBG, saya main Candy Crush. Oh, Candy Crush main juga? Oh. Apa nama awak? Apa abang awak? Mana ada awak punya stream? Mana ada? Oh, saya tag live. Saya rekod dulu. Kau ni bodohnya! Menipu lah awak ni. Saya streaming game je kalau live. Oh, so ni sekarang ni untuk record je lah. Ya, saya record nanti saya akan edit lah. Oh, content. Yep. Oh, awak perlu lah PUBG dengan Mobile Legend.
Tak adalah bro, biasa-biasa je. Okey. Awak main ML dengan PUBG juga ke? Saya main PUBG juga. Si power kan? Eh tak adalah, tak power pun. Muka saya nampak macam pro player ke tak kan? Pro player adalah. Don't judge by face. Eh tak betul-betul. Saya tak erti sangat lah nak tembak-tembak orang ni. So awak erti main apa je? Saya... Semua saya tak erti. Awak mainkan hati awak pun saya tak erti. Betul lah tu. Betul. Awak ada boyfriend ke? Hehehe boy. Awak umur apa? 20. Nipu lah awak ni. Serius lah? Ha? Awak umur berapa? Sebaya lah. Saya 20. Oh, sebaya lah. Saya lahir 5 Jun 2001. Oh, saya 82. Kantoi lah bunyi stream. Bunyi apa tu? Bunyi apa tu? Oh, ni. Notification. Nak awak punya nama? Nama apa eh? Nama page. Eh, tak ada. Okay lah, awak macam nak cari orang lain je. Eh tak adalah, mana ada. Saya nak tergelar tengok apa nama, apa ni suara kawan awak tu daripada tadi lagi. Nak tergelar. Hai viewers. Awak dah stream dah, dah start stream. Awak dah stream. Eh saya dah stream. Why the fuck you lying? Why you always lying? Kan PC ni kan dia pakai. Stop fucking lying. So yep. Awak yang awak streamer pakai siapa punya? Kawan abang. Apa nama abang awak punya page? Eh mana boleh beritahu. Emang apa sih gak boleh? Sombong amat. Eh boleh lah, saya nak support. Mana boleh, kan toy lah siapa saya. Tak abang awak. Ayolah sebab gambar saya ada dalam. Tengok ni dia naik lagi. Kalau saya pangkat je terus jadi apa eh? Terus N lah kot. N apa? Terus N lah. N apa? Stream ya. Oh sekarang tengah stream ke? Kau kenapa ni? Tu ada tulis tak tengah live ke tak? Sebenarnya nak tahu lah. Dia tulis dekat sini dia ada tournament bounties. Latest stream. Lepas tu saya tak dah stream. Lepas tu test broadcast. Oh tak stream lah tu kot. Ha. Menipu lah awak ni. Terus kalau orang bagi star dia akan bunyi-bunyi kan. Tengah stream lah tu. Tapi tak ni. Tapi bohong. Saya pun tak tahu lah awak. Saya pun tak boleh brain. Oh saya lagi lah tak boleh brain ni. Aduh macam-macam lah. Tadi dia buka, dia tinggal macam tu je. Benda ni siapa boleh main? Benda ni siapa boleh main? Sound card ke? Rosak dia bunyi kan? Awak bunyi? Bunyi? Benda ni saya reti lah main. Contoh-contoh macam ni. Awak tahu tak apa beza awak dengan banduan? Tak tahu. Kalau banduan ni duduk dalam penjara, kalau awak ni duduk dalam hati saya. Saya pula. Tapi awak kena tekankan. Ha. Kenapa saya dengar awak ni macam haram semacam je? Kenapa? Tak tahu. Tak apalah, biasa saya lalakan awak. Ha? Apa tu, Pak? Lagi. Alah, krik-krik. Alah. Apa tu, Pak? Tak jelas eh? Tak. Lain. Awak cuba pusing jap. Eh, tak boleh. Pusing belakang je. Macam ni. Nampak apa? Pusing tepi sikit. Oh, tak ada gepak eh. Saya ingat awak bidadari. Awak. Ya. Yeah. Mana-mana main bidadari ada atas dunia ni, Pak. Dah, manalah tahu jatuh. Saya cuba team. Line tu. Dia tak pandai lah pick up line ni.
Alah, kan tu content creator. Saya bukan playboy. Yelah, dia bukan playboy pun, tapi kalau content creator, dia kenalah kreatif. Awak-awak sekali lagi, saya lagi awak-awak punya. Okay. Okay. Awak tahu tak beza awak dengan matahari? Matahari tak answer macam saya. Tak. Matahari ni dia cari kat lilin. Kalau awak ni cari kat saya. Okay. Awak pandai mengeja tak? Mengeja pandai, mengira noob sikit. Okay. Kalau lepas Y apa? Lepas Y Z. Kalau lepas M? N. Kalau lepas E? B. Ya. Aduh, kamu bikin aku jadi lemas. Karena senyum kamu itu paling gemes. Macam tak ada perasaan je awak ni. Okay, nama saya Nizza. Tapi orang panggil saya Jo. Masa pula? Sebab saya jodoh awak. Cintamu senyaman mentah. Tidak malu. Tak okay, cemburu dia pergi kalian saya. Tak, dia ada improvement tu ada. Improvement saya ada eh. Ada. Awak saya takutlah. Kenapa pula ni? Saya takutlah kehilangan awak kalau awak next lagi. Aduh, kamu bikin aku jadi lemah. Awak ke awak tahu tak yang ramen tahu? Dia nama dia apa? Samyang eh? Samyang something lah. Samyang ramen kan? Ha. Kalau samyang tanpa M apa bunyi dia? Sayang. Ya. Yeah. Wait a minute. Suka ya mengeja eh? Suka mengeja eh? Saya sukalah mengeja. Apalah nanti awak bolehlah ajar anak-anak kita mengeja. Okay, awak. Saya gerak dulu lah sebenarnya berat hati saya ni nak next ni. Itulah gerak sekarang lah. Tapi saya gerak dulu lah sebelum tu dah saya berjawab ada permintaan orang ramai. Nah. Saya gerak dulu awak. Untuk masa kenal. Waalaikumsalam. Baik awak, take care awak. Take care tu.